Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari Kumpulan 5 akan membentangkan hasil tugasan kami yang bertajuk bagaimana kita boleh memastikan bahawa setiap orang mempunyai peluang yang sama untuk mengakses pendidikan. Okey, nama saya Nurul Najwa binti Muhammad Zahir, nama matrik 299866. Okey, pertama sekali saya akan memulakan perbentangan ini dengan pengenalan terlebih dahulu. Okay. Sistem pendidikan sesebuah negara memainkan peranan penting dalam pembangunan ekonomi, politik dan sosial melalui sistem persekolahan. Sistem pendidikan bukan sahaja berfungsi untuk memberi pendidikan kepada masyarakat secara keseluruhan tetapi ia juga berfungsi sebagai platform aa, di mana orang ramai belajar tentang perjuangan negara untuk perpaduan berbilang kaum. Masyarakat majmuk Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum, agama serta adat resam dan perlaksanaan sistem pendidikan yang dijalankan perlu mengikut keperluan dan kesesuaian masyarakat Malaysia. Pendidikan juga adalah bidang dinamik yang sentiasa berubah sebagai tindak balas kepada tuntutan masyarakat global. Bidang pendidikan sentiasa memerlukan perubahan daripada penggunaan tradisional kapur kepada integrasi teknologi. Pengubahsuaian ini mestilah selaras dengan keperluan pendidikan dan pelajar itu sendiri. Sistem pendidikan dan pengamal pendidikan khususnya memerlukan daya saing yang yang cukup kuat untuk melaksanakan perubahan kerana mereka dibebani oleh sumber ilmu yang luas dan pelbagai serta rujukan yang terbuka luas. Kesemua perubahan ini memudahkan penyediaan perkhidmatan pendidikan yang selaras dengan peredaran masa kepada semua masyarakat Ia juga penting untuk menggalakkan sebarang keciciran itulah sebabnya peralihan ini berlaku uh, Terdapat banyak bentuk dan aspek yang perlu diambil kira apabila membincangkan reformasi pendidikan Ia, ia merangkumi pengurusan sistem, amalan kepimpinan, penggunaan bahan dan keedah pengajaran Jabatan Pendidikan, Kementerian Pelajaran Ibu Bapa serta tenaga pengajar dan pelajar tersebut Semuanya mesti terlibat dalam pelaksanaan perubahan ini Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Nur Suhaillah binti Muhammad Makawi Yang memegang nama metrik 297974 Hari ini saya akan membentangkan bahagian pencetus yang menyebabkan ketidaksamarataan akses Pendidikan ketidaksamarataan dalam akses pendidikan ini disebabkan oleh beberapa faktor. Faktor yang pertama ialah jurang sosioekonomi. Seperti yang kita tahu, banyak pelajar yang berasal daripada keluarga yang berpendapatan rendah ataupun dipanggil golongan B40 ini sering menghadapi pelbagai cabaran kewangan. Mereka bukan sahaja tidak mempunyai wang untuk membeli alat tulis, pakaian, buku ...tapi ada juga yang, tak, yang tidak mempunyai wang untuk membayar yuran pengajian mereka. Uh, saya itu juga sesetengah uh, pelajar tersebut terpaksa berhenti sekolah... Uh, ...untuk membantu ibu bapa mereka mencari rezeki uh, untuk menampung perbelanjaan keluarga mereka. Keadaan ini akan menyebabkan mereka akan ketinggalan dalam akademik dan akan terpinggir dalam sistem pendidikan di Malaysia. Oleh itu, untuk menguruskan perbezaan ini, pelbagai jenis bantuan kewangan seperti beasiswa, bantuan tunai dan program makanan di sekolah adalah penting. Selain itu, faktor geografi juga mempengaruhi pengaruh yang ketara terhadap keupayaan untuk mendapatkan pendidikan. Pelajar yang tinggal di luar bandar, uh, uh, pedalaman, sukar uh, diakses seperti kawasan pergunungan uh, dan pulau-pulau kecil sering menghadapi pelbagai kekurangan. Cabaran ini bukan saja menjadikan kehadiran pelajar tidak konsisten, tapi ia juga akan mengurangkan keinginan mereka untuk uh, belajar. Oleh itu, adalah penting bagi kerajaan untuk melaksanakan dasar yang komprehensif untuk membina prasarana pendidikan di kawasan tertinggal. Dasar ini aa, termasuklah membina sekolah baru, menyediakan kemudahan pengangkutan dan menggalakkan guru untuk bekerja di aa, kawasan pedalaman. Okey, punca yang ketiga ialah ketidaksamaan dalam akses teknologi terutamanya selepas pandemik COVID-19. Apabila persekolahan dikehendaki dijalankan secara dalam talian, ini akan mendedahkan betapa besarnya perbezaan digital antara pelajar yang tinggal di bandar dan tinggal di luar bandar serta uh, antara pelajar yang dibesarkan dalam keluarga yang kaya dan keluarga yang kurang berkemampuan. Ramai pelajar yang tidak mempunyai alat uh, yang diperlukan untuk mengikuti kelas dalam talian seperti komputer riba, tablet ataupun aa, telefon pintar. Oleh itu, aa, kerajaan dan swasta perlu aa, mengambil tanggungjawab untuk menyediakan pelajar yang memerlukan dengan kemudahan teknologi asas. Ini termasuk meningkatkan capaian internet negara dan membekalkan peranti digital kepada keluarga yang kurang berkemampuan. Okey, untuk faktor yang keempat ialah ketidaksamarataan, ketidaksamarataan oleh diskriminasi sistematik dalam sistem pendidikan dasar atau amalan yang tidak mengambil kira keperluan pelbagai kumpulan boleh menyebabkan diskriminasi sama ada secara halus atau terang-terangan uh, sebagai contohnya pelajar berkeperluan khas OKU seringkali tidak mempunyai kemudahan fizikal bahan bantu belajar dan guru yang sesuai mereka menghadapi kesukaran untuk menyesuaikan diri mereka dengan sistem pendidikan arus perdana kerana aa, perkara tersebut. Diskriminasi seperti ini akan mengengkang aa, potensi sebenar pelajar dan menghalang mereka daripada mendapat pendidikan yang adil. Akhir sekali aa, faktor Ketidaksamaan rataan akses pendidikan ini disebabkan oleh uh, ibu bapa dan komuniti yang tidak uh, menyedari kepentingan uh, pendidikan. Setengah keluarga lebih mengutamakan keperluan uh, kewangan daripada memahami faedah jangka panjang pendidikan tersebut mereka tidak uh, dapat membuat keputusan yang terbaik untuk masa depan anak-anak mereka kerana mereka tidak mempunyai maklumat yang mencukupi. Oleh itu, perlu ada usaha berterusan untuk meningkatkan kesedaran awam melalui kempen pendidikan komuniti, program kesedaran di media masa dan meningkat dan pendekatan akar undi oleh uh, agensi berkaitan. Uh, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Nama saya Nur Izzati Farhana binti Muhammad Azman, nombor metri 299983. Saya akan membentangkan bahagian ketiga iaitu penyelesaian terbaik terhadap masalah ketidaksamarataan dalam akses pendidikan. Walaupun pendidikan adalah hak semua, masih ramai pelajar terutamanya dari keluarga miskin dan kawasan luar bandar yang tercicir akibat pelbagai halangan. Oleh itu, kami mencadangkan lima penyelesaian utama. Yang pertama, pendidikan percuma dan bantuan keuangan. Selain menghapuskan yuran sekolah, kerajaan juga perlu menyediakan alat tulis, buku teks dan makanan percuma. Bantuan seperti biasiswa dan bantuan tunai juga penting agar pelajar daripada keluarga B40 tidak tercicir hanya kerana faktor keuangan. Langkah yang kedua ialah peningkatan infrastruktur dan insentif guru. Masih banyak guru di sekolah pedalaman kekurangan kemudahan asas. Tambahan pula, guru kurang berminat untuk mengajar di kawasan ini. Oleh itu, insentif seperti elang khas dan kemudahan tempat tinggal perlu disediakan untuk menarik guru yang berkualiti. Langkah ketiga ialah penggunaan teknologi pendidikan. Dengan pembelajaran digital, pelajar boleh belajar di mana-mana sahaja. Namun, ramai pelajar yang masih tidak mempunyai peranti dan akses internet. Maka, pihak kerajaan dan pihak swasta perlu bekerjasama untuk menyediakan tablet dan pencapaian internet kepada pelajar yang memerlukan. Langkah yang keempat ialah pendidikan inklusif. Semua pelajar termasuk OKU dan pelajar minoriti perlu diberi diberi peluang yang sama. Ini termasuk kemudahan mesra OKU, guru terlatih dan kokrikulen yang, yang sesuai dengan keupayaan pelajar. Langkah yang terakhir ialah peranan komuniti dan kesedaran awam. Masih ramai ibu bapa tidak menghantar anak ke sekolah kerana tidak faham akan kepentingan pendidikan. Oleh itu, program kesedaran dan kerjasama NGO perlu diperkuatkan. Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Ali Elina binti Nawawi, nombor metrik 293047. Seterusnya, apakah implikasi sistem pendidikan kepada masyarakat? Implikasi yang pertama adalah pengurangan jurang sosial dan ekonomi iaitu wujud akibat perbezaan ekonomi dan infrastruktur di kawasan bandar dan juga luar bandar. Oleh itu, sistem pendidikan dapat merapatkan jurang sosial dan juga ekonomi yang menjadi punca ketidaksamarataan dalam masyarakat. Implikasi yang kedua adalah peningkatan kualiti hidup dan mobiliti sosial iaitu sistem pendidikan sebagai pemacu kepada kehidupan yang lebih baik dan membantu masyarakat untuk keluar daripada kemiskinan melalui akses kepada pekerjaan yang lebih baik pendapatan yang stabil dan peningkatan dalam taraf hidup. Implikasi yang ketiga adalah pembinaan masyarakat yang lebih inklusif dan harmoni iaitu melalui sistem pendidikan dapat membentuk masyarakat harmoni yang berbagai kaum agama dan juga latar belakang iaitu melalui kajian menunjukkan bahawa interaksi kaum dalam sistem pendidikan memainkan peranan penting dalam mewujudkan masyarakat yang bersatu padu. Seterusnya implikasi sistem pendidikan kepada masyarakat yang keempat adalah penjanaan modal insan yang berkualiti iaitu dapat menghasilkan individu yang menyumbang kepada ekonomi dan juga masyarakat. Melalui laporan Bank Dunia juga menekankan bahawa bagaimana negara-negara yang melabur dalam pendidikan inklusif akan memperoleh tenaga kerja yang produktif dan juga inovatif. Implikasi yang terakhir sistem pendidikan kepada masyarakat adalah pencegahan masalah sosial iaitu sistem pendidikan dapat mencegah penglibatan masyarakat di dalam kegiatan jenayah. Menurut UNICEF Malaysia, pelajar yang tercicir dalam pelajaran lebih cenderung untuk terlibat dalam kegiatan jenayah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Amir Syafiqah binti Azmir. Nombor metrik 300021 saya akan membentangkan bahagian yang seterusnya iaitu hala tuju masa depan dalam menjamin akses pendidikan yang sama untuk semua. Pendidikan adalah asas kemajuan namun masih ramai pelajar berdepan halangan seperti capaian internet yang lemah, kekangan kewangan dan keperluan khas seperti pelajar kayu. Oleh itu, beberapa langkah perlu diambil untuk memastikan semua rakyat mendapat peluang pendidikan yang adil. Pertama, peluasan infrastruktur digital. Kawasan luar bandar memerlukan akses internet yang stabil dan peranti pembelajaran. Ini akan membantu pelajar mengikuti pembelajaran dalam talian dengan lebih berkesan. Kedua, pendidikan yang inklusif. Institusi pendidikan perlu menyediakan kemudahan mesra OKU dan melatih guru supaya lebih memahami keperluan pelajar yang berbeza-beza. Ketiga, bantuan kewangan seperti beasiswa dan pinjaman pendidikan perlu diperluaskan, terutamanya untuk pelajar daripada keluarga B40. Keempat, Teknologi seperti platform pembelajaran terbuka dan AI boleh dimanfaatkan untuk memberi peluang pembelajaran yang fleksibel dan mampu bilik. Kesimpulannya, dengan usaha menyeluruh dari semua pihak, kita boleh pastikan setiap individu mendapat akses pendidikan yang adil serta berkualiti. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Siti Fatihah binti Muhammad Rusdi, nombor matrik 299120. Okey, kesimpulan daripada tajuk ini, uh, pendidikan merupakan asas yang paling penting dalam membentuk generasi masa depan yang berilmu, berdaya saing dan berakhlak mulia. Uh, ia bukan sahaja mencorak pemikiran individu, malah memainkan peranan besar dalam pembangunan negara dari segi ekonomi, sosial dan budaya. Uh, pendidikan yang berkualiti mampu melahirkan rakyat-rakyat yang berpengetahuan luas, berfikiran kritis dan mampu menyesuaikan diri dengan perubahan global yang pesat. Justeru sistem pendidikan yang mantap amat diperlukan untuk memastikan kemajuan negara dapat dicapai secara berterusan uh, Namun begitu untuk memastikan akses uh, pendidikan yang adil dan menyeluruh Usaha bersepadu daripada pelbagai pihak amat diperlukan Kerajaan, institusi, pendidikan Ibu bapa, masyarakat dan sektor swasta perlu bekerjasama dalam menyediakan peluang pendidikan yang saksama kepada semua golongan, golongan tanpa mengira latar belakang. Hanya dengan komitmen bersama ini kita dapat membina sebuah masyarakat yang lebih seimbang, inklusif dan bersedia menghadapi cabaran masa hadapan. Jadi itu saja daripada kami. Terima kasih.